Assalamualaikum, apa khabar semua? Dan boleh tengok channel saya. Jangan lupa kena subscribe tekan sini subscribe. Okey, lepas subscribe tu tekan loceng keling untuk tengok akan datang video yang terbaru. Okey, jangan lupa subscribe, tekan loceng tadi saya tunjuk. Okey, lepas subscribe, like. Okey, lepas like dan share. Okey, dalam ni ada WhatsApp, share dalam WhatsApp, Facebook, Twitter, Instagram dan Messenger. Semua tu kena share belaka untuk tengok akan datang mungkin video ada, boleh tengok cara-cara mesin saya. Saya akan sampaikan mesin rumput ke apa ke, kena subscribe tengok video yang terbaru. Okey, saya akan tunjuk cara mesin rumput apa semua, cara-cara. Okey, jangan lupa subscribe, share dengan like. Okey, terbaik. Cahaya menyinari hidupku yang gelita. Sunny, hanya engkau yang satu hadirlah dalam mimpi-mimpiku. Hai, terima kasih. Assalamualaikum, apa khabar semua? Hari ni saya nak review lagi mesin Anchor, pasal mata nak potong kayu atau papan ke, dia ada mata. Yang ini mata ni saya tak guna, bahaya, dia mudah menjentat, nanti putus tangan dia akan putus jari. Sebab mata ni pun dah patah, mata ni bahaya pakai sebab dia mudah menjentat saya tak suka pakai mata ni, bahaya, nanti dia mudah menjentat. Nak potong kayu, okey, nak potong kayu mata macam ni, dia halus. Okey, hari ni boleh tengok bergigi halus untuk potong kayu, bukan untuk potong batu ni, potong papan kayu. Dia tak akan menjentat sebab dia mata halus. Okey, banding dengan mata ni, rasa saya tak pakai dah ni. Boleh tengok untuk potong kayu saya pakai mata ni. Kadang-kadang orang ingat mata ni potong batu, bukan potong batu, potong kayu. Untuk kayu saja. Ini nak potong batu macam ni, dia licin. Ini untuk potong batu mata untuk potong batu, mata grinder. Okey, ini untuk potong batu punya. Khas untuk potong batu, potong atap bastos, genting ke, boleh potong. Ini potong kayu. Nanti saya akan review pasang mata ni. Okey, dia ada wasi dalam ni, kita akan pasang. Okey, wasi dia macam ni. Wasi dia macam ni, masuk dalam lubang. Tu dia wasi dia. Dah pasal letak ni, masuk tu wasi dia. Kan dia fit dalam lubang. Dia ada wasi dia. Dia akan bagi. Kita beli mata ni nak akan bagi wasi dia. Okey, tu je. Kita akan review untuk potong kayu. Potong dahan kecil saja boleh. Untuk dahan kecil boleh potong papan, potong kayu, potong papan, potong plywood dan potong kayu 1, 2 dan kayu siling, kayu lidah boleh potong, dan kayu 2, 3. Dia ada cara dia, kayu 2, 3 nak potong. Dia tak sampai kayu 2, 3 saja boleh potong mata ni. Potong papan, potong plywood.
mudah. Okey, nanti kita akan pasang. Okey, kita biasa pasang. Okey. Okey, pembuka dia. Okey, ini kita akan buka mata, pasang mata grinder. Okey, cara pasang. Okey, masuk dalam ni. Itu wasi ni masuk dalam. Okey, macam ni rapat. Okey, baru masuk wasi ni. Okey, macam ni rapat dan sudah ditunjuk pasang dia. Lepas tu kunci dan masuk bateri. Okey. Okey, hari ni kita nak potong dahan ni, dahan memplam yang patah. Okey, dahan dia sekah, dahan memplam yang sekah. Okey, dahan dia yang sekah. Okey, kita pakai mesin grinder potong. Dahan, sebab dahan kecil sesuai lah untuk pakai mesin grinder. Okey, kita akan potong dengan mesin grinder. Okey. Okey, terbaik.
Pokok mempelaur. Okey, terbaik. Okey, jangan lupa share, like dan subscribe Okey. Nanti akan datang ada video yang lain lagi yang baru. Okey. Bye.